Dan bagi membincangkan mengenai potensi Parti Warisan bertanding di lima negeri di Semenanjung, bersedia di talian penganalisis politik UUM Profesor Dr. Ahmad Matadah Mohamad. Prof, selamat tengah hari. Terima kasih kerana bersama Buletin Awani pada jam ini. Ya, selamat tengah hari. Prof, pertama sekali kita sedia maklum tumpuan Parti Warisan sebelum ini kerana ia adalah parti tempatan di Sabah dan mula mahu melebarkan sayap di negeri-negeri lain seperti di Semenanjung. Kita tahu pada mulanya pilihan raya negeri Johor ada juga kemasukan warisan. Jadi kita nak tahu penerimaan ia bagaimana di Semenanjung bukan sahaja di Sabah, Prof. Bagi saya, warisan tidak dapat diterima oleh masyarakat di Semenanjung. Kita telah dapati bahawa melalui PRN di Johor bahawa ini memang warisan menunjukkan prestasi yang sangat menyedihkan, yang makna mereka tidak langsung mendapat sokongan daripada pengundi-pengundi. Dan kalau kita tengok sejarah penubuhan warisan, ia adalah lebih bersifat kepada menjaga kepentingan negeri di Sabah. Jadi sudah tentulah berdasarkan kepada hala tuju parti itu, ia mungkin sukar untuk mendapatkan sokongan daripada pengundi-pengundi di Semenanjung. Jadi sebab itu bagi saya sepatutnya eloklah warisan hanya menumpukan perhatian mereka di Sabah sahaja, kerana di Semenanjung parti-parti yang ada yang telah pun bertapak lama mempunyai supporters-supporters yang tersendiri. Dan bagi parti-parti yang baru yang ingin mendapatkan sokongan seperti warisan, maka bagi saya ia memang sukar untuk mendapat tempat dan juga mendapat sokongan daripada pengundi-pengundi di Semenanjung. Prof, tadi Prof katakan sukar untuk mereka menerima Parti Warisan di Semenanjung kerana kita tahu melihat kepada langkah warisan ini, beliau ataupun mereka ataupun warisan sebelum ini banyak mempertegakkan isu dan juga hal-hal berkaitan hak Sabah dan Sarawak. Jika benar ia diterima ataupun mula melebarkan sayap di Semenanjung, adakah ini serba sedikit akan menjejaskan usaha ke arah itu? Bagi saya memang jika sekiranya masyarakat di Semenanjung dan pengundi terutamanya suka menerima, maka bagi saya warisan perlu melihat kepada realiti semasa. Jadi perlulah mereka mengkaji terlebih dahulu apakah mereka mampu untuk mendapatkan sokongan. Dan kalau kita lihat seperti saya katakan PRN di Johor, mereka tidak mendapat sokongan langsung daripada pengundi-pengundi. Jadi sudah tentulah kalau mereka berusaha untuk melebarkan sayap di negeri yang lain di Semenanjung, maka fenomena yang sama juga pasti akan berlaku. Jadi bagi saya sepatutnya lah mereka menumpukan perhatian di Sabah sendiri tanpa perlu melihat kepada apakah percaturan mereka untuk bertanding di kawasan-kawasan yang lain ataupun negeri-negeri di Semenanjung ini akan membuahkan hasil, kerana sejarah menunjukkan bahawa mereka tidak langsung mendapat sokongan. Dan apatah lagi kalau kita melihat seperti mana asas penubuhan parti itu sendiri, ia lebih bersifat kepada kenegerian. Hala tuju dan juga perjuangan mereka lebih kepada menjaga kepentingan anak-anak negeri, terutama di Sabah. Dan juga dalam konteks yang sama, mereka juga bercakap mengenai kepentingan kepentingan dan kebajikan masyarakat di Sarawak. Jadi bagi saya dalam konteks itu, memanglah akan menjadi kesukaran kepada Parti Warisan terutamanya untuk menarik sokongan daripada pengundi-pengundi di Semenanjung. Ya. Prof, kita bercakap mengenai pilihan raya umum yang akan datang, yang kita tidak tahu bila lagi. Presiden Warisan, ya, Datuk Seri Shafiq Abdal, adalah antara sosok pemimpin politik lama yang banyak menolak isu money politics. Dan kita tahu anak muda dan belia juga akan memainkan peranan yang cukup signifikan dan penting dalam pilihan raya umum yang akan datang ini. Jadi, adakah Warisan cukup kuat dalam meraih tumpuan dan sokongan anak muda? Kerana isu-isu, kadang-kadang ada isu yang tidak berapa popular di kalangan anak muda, Prof. Ya, bagi saya sukar. Kerana memang kalau kita lihat pada PRU ke-15 nanti, pengundi muda akan menjadi juga antara penentu kepada kemenangan parti-parti yang akan bertanding. Jadi sudah tentulah orang-orang muda terutamanya ataupun pengundi-pengundi muda terutamanya akan melihat kepada mana-mana parti yang akan membawa wadah perjuangan mereka. Dan kalau kita lihat kepada warisan, wadah perjuangan mereka lebih terarah kepada menjaga kebajikan dan kepentingan masyarakat setempat. Jadi sudah tentulah jika itu yang ingin dibawa,
Walaupun mereka cuba menarik kumpulan ataupun golongan pengundi-pengundi muda, maka saya tidak merasakan bahawa ia mampu untuk mendapatkan sokongan. Kerana bagi saya, pengundi-pengundi muda mereka juga mempunyai kepentingan-kepentingan yang mereka ingin mana-mana parti yang bertanding perjuangkan. Jadi sudah tentulah melihat kepada konteks itu dan melihat kepada asas perjuangan warisan, maka saya kira tidak ada satu ruang di mana warisan boleh berusaha untuk memberikan satu platform yang baru kepada pengundi-pengundi muda untuk memilih mereka dalam PRU yang ke-15 nanti. Itu dia tadi Prof, terima kasih banyak kerana sudi berkongsi pendapat Prof mengenai potensi parti warisan bertanding di 5 negeri di Semenanjung menjelang pilihan raya umum ini. Itu dia tadi penganalisis politik UUM Profesor Dr. Ahmad Matada Muhammad yang sudi bersama Buletin Awani jam ini. Kita akan berehat seketika, jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini.